Kan aku nak kabarkan ni ya. Ya percaya kenapa koyak. Pasal aku tahu ya saya lajak ke mak ye. Tapi siapa hati mak ye buat gitu ke ye. Tapi kok mana aku nak kabar sebab ye sahabat aku. Tak apa, tunggu siapa kita terang ke ye. Jangan kalau ya. Mani, mek mu curang kamu. Bukan gitu. Dan aku nak kabar dia. Weh, mek mu curang kamu. Tak jadi kok. Wahai Ani, malam aku nampak mek mu macam bodoh pula. Serius, gua kok. Tapi aku takut sahabat aku sedih lagi. Sebab aku sayang aja dunia akhirat. Mesti ia akan marah aku. Sebab ia dengan mak ia nak nikah. Mula depan lah. Tapi apa mak ia bodoh tak apa puan dia ni. Dia ni tak cukup satu. Kalau berasa tak mampu nak setia pada yang satu, tak perlu abang cinta. Comel. Awak comel. Astagfirullahaladzim. Mandi sini. Dak ui halang. Assalamualaikum. Kamu ada kesalahan. Apa dah ajak benar khabar kamu. Ajak dia. Tapi aku takut kok benar. Nak kau dia aku. Siapa macam temu dengan muka je. Memang betul pun sekarang ni. Ini tentang hati dan perasaanmu. Apa pula mu main perasaan aku jadi was-was lalu kalau main gini. Aku nampak ikan mu kurang lelaki lain malah. Mu jangan gurau gitu kan. Aku jadi dah sedap lalu lah main gini. Dok sekarang ni mu tengok aku pun nak khabar aku mudah kadang kata. Mu aja tengok aku kata gini. Memang aku tak je tengok. Dah macam penting sungguh mu. Kenapa yang penting kat mu Sebab mu sahabat aku lah. Tu aku khabar soal hati perasaan. Mak mu tu curang. Mu sia mu geng. Main gurau bodoh gini geng. Aku nak nangis. Aku sedih tau. Aku fikir perasaanmu. Aku faham tak? Takkan aku nak nipu mu benda gini. Macam aku tak percaya tak ikan aku tak aja buat benda gitu nak khabar mu. Usai aku lama ni dah. Memang lama. Daripada sejak kecil lagi. Dah mu nak percaya aku ke mu nak percaya awak mu? Pasal aku memang tak percaya je akan buat benda gitu dalam belakang aku. Aku tahu dah benda ni jadi gini. Aku tahu dah benda ni mu tak akan percaya. Sebab mu sayang agak dia tau. Tapi sebab mu sayang mu jadi bodoh. Mu kena tipu je. Dok sekarang ni memang aku tak percaya mu sekarang ni gini kan. Aku memang tak percaya. Bagi kamu pembolu. Inilah Woi, akhir cintaku. Ani. Inilah Allahu Akbar, ya Allah. setelah kau jauh. Ada kena puang menjadi bodoh. Aku dah. Bisa ku Iyalah, kisah lama aku je. Aku kena juga. Aku tak mahu kena. Sebab aku tahu sakit. Kena juga tu. Tok sahabat gini. Macam babi je. Main tuduh-tuduh mak aku gini. Orang nikah dah kan. Babi apa? Ngelah usai mu. Tok aja dia orang. Tiada ku sangka engkau berubah. Ku tak percaya kau membagi cinta. Tahukah engkau betapa sakitnya kau membagi cinta kerana dia. Balik.
Tak pernah ku coba melupakanmu. Mengapa kau buang luka hati? Mana? Tolonglah. Kenapa dia je geng? Dah lah. Alamu masa nak pulang belum tunda. Jangan buat sakit hati aku. Nak balik oh. Aku bukan reka bodoh. Tak kira lah. Aku sayangmu, tolonglah. Cukup lah geng. Saya. Bawa sayang mu aku sini Tolonglah ni, dengar cakap aku ni. Aku tak boleh dengar alasanmu. Mu jangan nyesal esok-esok ni. Dah. Kasih di mana hatimu. Tak bisa ku melupakanmu. Tak bisa aku tanpamu. Tak pernah aku rela kau tinggalkanku. Tiada ku sangka engkau berubah. Ku tak percaya kau membagi. Jangan sampai aku berlari 50 pusingan lah terik ni. Aduh, setengah duk. Tahukah engkau betapa sakitnya kau serabut membagi cinta karena dia. Mai setengah je ni. Aku macam tak percaya tak. Tak pernah Dia betul doa mak kita kebor tu. coba melupakanmu. Mengapa kau buang luka hati? Dok. Sekian Aku nak nikah dah, hai. aku menunggu. Dalam berapa bulan lagi. Kasih di mana hatimu. Aku rasa pada hari dia nak Bisa ku coba melupakan. Sahabat nasab tu. Patok. Kau buang luka hatiku. Sekian